dong. Cemplung. Telu ya wes. Tak pasti. Di pasti itu. Pas nih. Eh, siap. Enggak bisa sok. Sini, tetap sini. Tetap sini terus sini. Yes. Oleh cepat ambil. Nah. Terus cari. Ush, keplok. Oi, tek. Terus.
Oi. Nyantol. Oleh piro? Cemplung. Piro? Telu. Telu ya wis. Iso nggowo apa ora? Ucul sih toh. Terus. Kira. Stop. Nih. Oke, ya. Ayo ke sini. Sik, ngari ae. Kono sik. Sik. Banter. Jangan lupa ya like, subscribe. Lupa ya subscribe. Lali.